Salam sejahtera, apa khabar semua? Anda sedang menonton Cergas, nama saya Chris MJ dan hari ini kita akan bersama-sama melakukan aktiviti senaman bersama Cikgu Pendidikan Jasmani dan Kesihatan. Jadi, siapakah cikgu kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil beliau. Saya bersama Cikgu Aisyah pada hari ini. Cikgu, apa khabar cikgu? Baik, alhamdulillah Chris. Terima kasih. Ya, cikgu dah makan eh? Ah, dah. Okay. Kita nak bersenaman kena makan dulu Chris. Betul cikgu. Jadi murid-murid di rumah pun dah tak sabar. Saya pun dah tak sabar sebenarnya cikgu, tapi sebelum itu boleh tak cikgu kongsikan apakah fokus kita pada hari ini cikgu? Apakah aktiviti yang akan kita melakukan bersama-sama? Okey, pada hari ini kita akan melakukan senaman kardio atas badan yang memfokuskan dari bahagian pusat sehingga ke kepala. Okey, baiklah cikgu. Jadi seperti biasa, sebelum kita melakukan mana-mana senaman pun, yang penting adalah aktiviti warm up dan juga aspek keselamatan. Ya, betul. Jadi jom kita saksikan aspek keselamatan untuk hari ini. Aspek keselamatan yang perlu murid-murid tekankan pada sesi kali ini adalah pemilihan tempat, yang mana murid-murid perlu melakukan aktiviti fizikal di kawasan yang selamat, permukaan yang rata dan juga jauh daripada barang-barang yang bahaya. Sebelum kita meneruskan dengan aktiviti yang pertama, mari kita lakukan sesi pemanasan dan regangan badan terlebih dahulu. Baiklah cikgu. Okey. Untuk sesi pemanasan badan, kita akan lakukan larian setempat. Okey, larian setempat sebanyak 30 saat. Okey. Cikgu Syah boleh ya? Boleh. Chris boleh? Boleh cikgu. Okey, dalam kiraan 3, kita akan mulakan. Bersedia? 3, 2, 1. Okey. Teruskan berlari. 30 saat sahaja, tak lama. Okey, boleh Cikgu Syah? Boleh. Nampak macam perlahan je Cikgu Syah. Laju lagi Cikgu Syah. Boleh. Baru nampak maskulin, baru nampak bertenaga. Murid-murid di rumah nak follow tu. Okey. Okay, kita ada lagi 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita berhenti. Dan kita akan buat sesi regangan badan pula. Okay. Kita akan meregangkan bahagian kepala ya. Okey, kita akan mulakan dengan 8 kiraan pandang atas. Cikgu Syah dah bersedia? Please. Sedia cikgu. Okey, baiklah kita mulakan dalam kiraan 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian tukar pandang bawah pula. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita pandang arah kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tukar arah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita dah selesai bahagian kepala. Sekarang kita akan buat regangan keseluruhan badan pula. Okey. Okey, dalam keadaan menjengkit, tolakkan badan dan tangan ke atas. Okey. Okey, dan bertahan sebanyak 8 kiraan. Okey, kita mulakan sekarang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita akan sentuh lantai pula. Ke bawah. Pastikan sentuh lantai. Okey. Okey, kita mulakan kiraan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, kita tukar arah pergi ke kaki kanan pula. Alright. Okey, kita kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, kemudian kita pergi ke arah kaki kiri pula. Okey, kita mulakan kiraan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, murid-murid. Kita dah selesai melakukan sesi pemanasan dan regangan badan. Apa murid-murid rasa? Dah bersedia untuk melakukan aktiviti yang seterusnya? Ya, cikgu. Sedia. Bagus, Chris. Cikgu Syah? Sedia, cikgu. Okey, bagus. Jadi, kami dah bersedia. Murid-murid pasti bersedia. Okey, mari kita teruskan. Akan melakukan aktiviti yang pertama yang dinamakan Simple Touch Toe. Okay, yang mana Simple Touch Toe ini adalah senaman kardio atas badan
yang memulakan kita duduk dengan selesa, kemudian mendepa dan tangan kanan akan menyentuh hujung jari kaki kiri. Okey, kemudian naik semula, tangan kiri menyentuh hujung jari kaki kanan. Oh, okey, okey. Ya, perlakuan ini kita akan lakukan secara berterusan. Berterusan. Ya, bersilang dan berterusan. Okey, selama 1 minit. 1 minit, ya, okey. Okey, boleh Chris? Boleh. Okey, Cik Isha, boleh kita mulakan? Okey, bagus. Murid-murid di rumah pun sedia, ya? Okey. Okay. Kalau murid-murid di rumah dah sedia, kita boleh mulakan sekarang dalam kiraan 3. Okey, 3, 2, 1. 1. Okey, teruskan. Ya. Menyentuh hujung jari kaki. Pastikan kedua tangan kembali ke aras bahu. Dan menyentuh semula ke hujung jari kaki. Satu minit ini macam lama dia. Ya, sebab kita senaman kardio. Okey. Kita memerlukan senaman yang berterusan. Masalah juga bukan repetisi, ya? Ya, aktiviti yang berterusan. Boleh ya, Chris? Boleh bertahan lagi, Chris? Boleh, cikgu. Bagus. Kalau murid-murid di rumah pun boleh, saya pun boleh. Cikgu Syah, okey? Okey. Okey, cikgu Syah. Alright. Boleh, cikgu Syah? Boleh sangat, cikgu. Okey. Ini senaman ini adalah untuk memfokuskan bahagian atas badan, ya, supaya jika ada murid-murid yang mengalami kecederaan, limitasi seperti kecederaan kaki, murid-murid masih lagi boleh melakukan senaman ini di rumah. Okey. Baiklah, kita akan teruskan. 5, 4, 3, 2, 1. Seterusnya kita akan melakukan aktiviti yang sama. Okey. Touch toe simple. Tetap akan melakukan sentuhan di hujung jari kaki selama 1 minit. Okey. Cikgu Syah dah bersedia? Bersedia. Okey, Chris? Sedia, cikgu. Dan murid-murid di rumah? Okey, mari kita mulakan dengan kiraan 3. 2, 1. 1. 1. Jangan lupa ya, hujung jari kaki. Okey, regangkan tangan ke bawah supaya setiap otot-otot di bahagian tangan, iaitu otot bicep dan tricep, diregangkan dengan betul. Aktiviti ini juga melibatkan otot latissimus dorsi, iaitu di belakang badan kita. Okey, dia akan meregang semasa kita tunduk. Okay, kita teruskan selama 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah cikgu, seterusnya aktiviti apa cikgu? Okay, sekarang kita bangun. Ya. Yeah. Okey, kita alihkan kerusi ke belakang dulu. Okey. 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 Aktiviti yang kedua. Okey, kita akan teruskan dengan steady, touch toe steady. Yang mana ia ialah senaman kardio aras sederhana. Okey. Murid-murid perlu membuka kaki seluas yang murid-murid rasa selesalah. Ya, stabil, stabil untuk berdiri. Kemudian murid-murid perlu menyentuh. Okey, tangan kanan menyentuh ke hujung jari kaki kiri dan kemudian tangan kiri menyentuh ke hujung jari kaki kanan. Okey, faham cikgu. Okey, cuma perbezaannya adalah daripada duduk kita akan berdiri. Okey, baiklah cikgu. Okey, kita akan melakukan aktiviti ini selama 1 minit. Okey, boleh ya? Boleh cikgu. Cikgu Syah dan Chris dah ready? Dah ready. Di rumah dah ready ya? Okey, dalam kiraan 3 kita mula. 1. 2. Murid-murid di rumah pun kena ikut, eh? Ya. Jangan duduk saja. Murid-murid ikut. So, ini kita perlu kekal cergas.
Betul tak cikgu saya punya pelakuan? Betul cikgu Syah. Cikgu Syah ada rasa ke regangan di bahagian otot hamstring? Ada rasa cikgu. Ada rasa. Kalau ada rasa tu betul lah tu cikgu Syah buat pelakuan. Okey, macam mana dengan Chris? Chris ada rasa. Boleh rasa. Okey, rasa ya regangan di bahagian hamstring. Okey, kita teruskan. Dalam kiraan. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Kita dah tamat kan? Set yang pertama. Yeah. Tapi sebelum kita pergi ke set yang kedua, kita kena minum dulu. Pastikan badan kita kekal dihidrat. Hilang daga ya. Okey, baiklah murid-murid. Ayuh kita ke set kedua pula. Okey, murid-murid di rumah, bersedia. Kita akan teruskan dengan set yang kedua. Pastikan posisi badan, berdiri dan keadaan yang betul ya. Okey, bersedia dalam kiraan 3, 2, 1. Okey Chris, boleh lagi bertahan Chris? Boleh cikgu. Cuba Chris tingkatkan lagi kelajuan. Oh, okey. Okey, bagus Chris. Okey, sebenarnya kan? Ya. Yeah. Otot yang terlibat semasa tangan diregangkan, yeah, sentuhan hujung jari kaki ke bawah ialah otot di belakang badan iaitu latissimus dorsi. Okey. Cikgu, saya rasa saya dekat gastrocnemius tu. Gastrocnemius. Oh, kamu rasa? Di bahagian betis ya, otot gastrocnemius. Itu bagus cikgu Syah. Kita teruskan. Lima, empat, tiga, dua, satu. Okay, sekarang kita akan melakukan aktiviti yang ketiga iaitu touch to expert. Okey, jadi ini untuk aras tinggi ya cikgu? Okey, ini kita masih lagi senaman kardio aras sederhana. Sederhana. Okey, ini aras sederhana tapi aktiviti yang ketiga. Okey. Okey, lakukannya begini, kita akan berdiri side. Yeah. Okey. Kemudian tidak perlu terlalu statik. Kita akan bergerak-bergerak sedikit. Yeah. Kemudian kita akan hayunkan kaki kanan. Kita hayunkan kaki kanan ke atas, kemudian tangan kiri perlu menyentuh hujung jari kanan. Ya, okay. Sama akan rasa di bahagian otot hamstring. Okay. Betul. Okay. Baiklah. Kita akan buat selama seminit. Okey. Lakukan yang sama iaitu hayunkan kaki ke atas dan tangan perlu menyentuh hujung jari kaki. Okey. Baiklah. Murid-murid, boleh? Boleh dapat ya? Dah bersedia? Cikgu Syah dah bersedia? Chris? Sedia, cikgu. Okey, kita berdiri dengan posisi side. Okey. Okey, dalam kiraan 3. Selama 1 minit. Bersedia. Mula. Saya sedang tengok pelakuan Cikgu Syah yang mana Cikgu Syah sedang melakukan calf raise iaitu menjengkit. Sambil kita buat aktiviti ini, kita akan ada regangan di bahagian gastrocnemius, okay, otot betis. Okay, boleh Chris? Boleh Cikgu. Nampak seperti agak sukar untuk Chris lakukan aktiviti ini. Memang sukar sikitlah Cikgu. Rasa penat ya Chris? Rasa di otot hamstring penat, betul. Cikgu. Otot hamstring akan regang kerana kita perlu menghayunkan kaki ke atas. Okay, kita teruskan dengan kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Okey, kita dah bertamat set yang pertama. Seperti biasa, kita perlu kekal dihidrat. Ambil air dan minum ya, murid-murid. Jangan lupa. Biasanya rehat berapa lama cikgu? Rehat akan selama 10 saat. 10 saat. Sebab kita melakukan aktiviti selama 1 minit. Okay. Rehat 10 saat. Faham. Jadi kita akan
teruskan dengan set yang kedua. Okey. Okey. Misha okey ya? Okey, cikgu. Chris? Sedia, cikgu. Okey. Mereka di rumah. Mari kita berdiri. Ya. Yeah. Sisi dan kita akan mulakan selama seminit. Okey. Okey, bersedia. Mula. Cikgu Syah, saya dengar nafas Cikgu Syah seperti kuatlah. Penat ya Cikgu Syah? Kenapa ya Cikgu? Okey, itu tandanya Cikgu Syah tak cukup oksigen. Okey, oksigen ada dalam darah yang mana jantung kita berfungsi untuk membawa oksigen ke seluruh tubuh badan. Okey, dengan melakukan aktiviti kardio dapat melatih untuk menguatkan jantung supaya jantung dapat bekerja dengan lebih efektif. Okey, faham Cikgu. Okay, teruskan. Kita teruskan. Ini dah macam 2 minit, cikgu. Penat ya, Chris? Penat, cikgu. Okey, dalam kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Cikgu, dah habis, cikgu. Saya banyak ini. Oi, habis, Dasha. Cikgu Syah, tenang, cikgu. Saya tak boleh. Okey. Okey, kita minum air dulu. Minum air dulu. Kita baiklah. Perlu kekal hidrat. Sekarang kita akan melakukan aktiviti yang ketiga iaitu senaman kardio atas badan aras tinggi all in one. Okey. Okay. Yang mana kita akan melakukan touch toe mix. Okey. Bila namanya mix, kita akan menggabungkan ketiga-tiga aktiviti iaitu touch toe simple, steady dan expert. Okey. Baiklah cikgu. Baik, okey. Yeah. Chris dan Cik Misha dah ready, merupakan di rumah pun dah bersedia. Okey. Untuk touch toe simple, kita perlu duduk dahulu. Semua pelakuan kita akan buat dalam kiraan 1 minit. Baiklah, cikgu. Okey, bersedia? Sedia, cikgu. Tangan mendepa dengan kiraan 3. Bersedia, mula. Perlu diingatkan, kerana ini ialah aras tinggi, jadi kita perlu tingkatkan kelajuan. Baiklah, cikgu. Tingkatkan kelajuan ya, Cikgu Syah dan juga Chris. Okey. Mula-mula di rumah, teruskan. Menyentuh hujung jari kaki. Dalam kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Bila kita telah pun selesai, melakukan touch toe simple. Terima kasih, Chris. Sama-sama, cikgu. Kemudian kita akan teruskan dengan aktiviti yang kedua, yeah, iaitu touch toe steady. Kita perlu berdiri secara berhadapan. Ya. Berdiri dengan selesa, yeah, untuk kita menyentuh hujung jari kaki. Okay. Lakukan yang sama, yeah, tetapi cuma kita berdiri. Okay. Selama ya, kita perlu buat tingkatkan kelajuan. Okey, Cikgu Syah, Chris boleh ya? Boleh, cikgu. Di rumah, kita boleh mula sekarang dengan kiraan 3, 2, 1. Jangan lupa teknik pernafasannya, murid-murid. Tarik nafas dan hembus. Semasa murid-murid menyentuh hujung jari kaki. Baiklah, Cikgu Syah. Macam mana? Ada rasa lagi di hamstring? Pasti akan rasa lebih regangannya sebab kita dah tingkatkan kelajuan. Lama lagi kita tunggu. Bertahan. Kita kekal bertahan. Cikgu Syah, bertahan. Ya. Yang murid-murid di rumah, teruskan dalam kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah, kita dah selesai. Okay. Aktiviti yang kedua. Seterusnya aktiviti apa, cikgu? Seterusnya adalah touch to expert. Okey. Okey, kita akan buat pelakuan ini selama 1 minit juga. Baiklah. Dan kita akan berdiri sisi. Okay. Kemudian hayunkan kaki. Okey, murid-murid jangan lupa ya, hayunkan kaki dan sentuh hujung jari kaki. Okay,
Baiklah, cikgu. Baiklah, kita boleh mula dengan kiraan 3, 2, 1. Ya, kita perlu tingkatkan kelajuan. Dan kenapa? Kenapa perlu bergerak dan bukannya statik? Kerana momentum. Okay, momentum pergerakan untuk menghayunkan kaki ke atas. Okay, jika kita berdiri statik, okay, kita tidak dapat menghayunkan kaki dan menyentuh hujung jari kaki. Jadi perlunya kita bergerak sedikit, iaitu dinamik, pergerakan dinamik. Dalam kiraan 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah, murid-murid. Kita telah pun tamat melakukan senaman kardio atas badan. Dan selepas ini, kita akan teruskan dengan sesi penyejukan badan. Baiklah, cikgu. Dalam murid-murid, sekarang kita akan meruskan dengan sesi penyejukan badan. Baiklah, cikgu. Okey, Chris dan cikgu Syah, juga murid-murid di rumah perlu duduk melunjur. Okey. Ini. Okey, kita akan menyentuh hujung jari kaki. Ya. Dalam kiraan 8. Okey. Boleh ya? Kita akan mulakan dalam kiraan 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kemudian lipatkan kaki kiri. Okey, kemudian akan sentuh kaki kanan. Okey. Okay, boleh, murid-murid? Murid-murid ikut ya. Kiraan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian kita akan tukar pada kaki kiri. Ya. Kaki kanan pula yang lipat. Baiklah. Kita akan perlu sentuh hujung jari kaki kiri dengan kiraan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kemudian sebelah kaki, iaitu kaki kiri lurus, dan kaki kanan perlu silang ke sebelah kaki kiri. Ya. Kemudian pusingkan badan. Okey. Pastikan siku menolak lutut dan kemudian kita akan kira sebanyak 8 kali. Okey. Okey, mula kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Kemudian kita tukar pula. Kaki kiri pula yang lipat. Kemudian pusingkan badan. Pastikan siku menolak lutut. Okey. Okey, kita mula mengira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kemudian lipatkan kaki. Dan kita akan regangkan bahagian atas badan ke atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kemudian kita akan buat regangan bahagian kepala pula. Pandang atas dan kita akan kira sebanyak 8 kali. Okey. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pandang bawah pula. Kira sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian pandang ke arah kanan. Okey. Kira sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan pandang ke arah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, cikgu Chris dan cikgu Syah, kita boleh berdiri. Okey. Itulah cikgu. Untuk sesi menunjukkan badan. Betul, kita dah tamat sesi menunjukkan badan. Baiklah, murid-murid, kita pun dah selesai aktiviti kardio bahagian atas badan. Dan cikgu, Chris dah tak boleh buat kisah yang lebih, cikgu. Jadi, sebelum kita selesai aktiviti untuk hari ini, boleh tak cikgu kongsikan kepada murid-murid di rumah apakah kebaikan aktiviti hari ini, cikgu?
Baiklah Chris, dan murid-murid rumah, okay, senaman kardio atas badan adalah senaman jantung. Okay, kardio adalah jantung. Jadi kita melakukan senaman untuk menguatkan jantung supaya jantung dapat mengepam darah beroksigen ke seluruh tubuh badan secara efektif. Okay, bila jantung kita sihat, kita dapatlah melakukan pelbagai aktiviti fizikal dengan baik dan dapat melakukan dalam jangka masa yang lama. Baiklah cikgu, dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Shah dan cikgu Aisyah dan juga murid-murid di rumah, dan kita akan jumpa lagi hanya di Cergas Direct TV KPM. Bye semua.